Halo dan hai semua. Saya Madam Sumati, berasa gembira untuk bertemu anda dengan menggunakan satu aplikasi baru iaitu membina kuis secara interaktif dengan menggunakan aplikasi Word Wall. Okey, sekarang jom ke aplikasi baru ini. Pertama, ke google.com. Lepas tu type di sana wordwall.net. Seterusnya, ada paparan akan tertimbul di sini. Okey, kita pergi ke create activity. Okey, di create activity, cikgu boleh jumpa banyak elemen untuk dipergunakan. Tapi hari ini, kita bertumpu kepada quiz. Okey, sesudah klik quiz, kita boleh nampak paparan ini di mana activity title. Cikgu berikan nama di sana. Kalau saya bahasa Inggeris, saya letak fill in the blanks. Lepas itu, bahagian question ini, cikgu boleh type soalan berdasarkan topik yang kita akan ajar pada hari itu pada anak murid kita. Di sini saya letak nombor satu, Ali is listening to the blank. Okey, di sini bawah ini answers. Cikgu boleh letak option jawapan yang diperlukan pada soalan di atas. Okey, yang tu lepas yang tanda cross itu, cikgu tick. Okey, dia bertukar pada warna hijau bagi jawapan yang betul. Selepas itu, cikgu boleh add a question. Artinya boleh tambah lagi soalan. Kali kedua ni, saya letak soalan dia. She is wearing a blank. Okay, saya ada letak pilihan jawapan dia. A, saya letak mask. B, saya letak car. C, saya letak brown. So, untuk jawapan yang betul, cikgu tick right di sana. Itu saja. Lepas tu tekan done. Sementara done, dia akan save aktiviti yang kita buat untuk murid-murid. Okey, tunggu loading. Okey, dah loading. Okey, ini dia punya tapak quiz ni. Okay, kita pergi team. Boleh serve team yang sesuai ikut topik kita. Sekarang hari ini saya pilih jungle team. Ini dia jungle team. Cikgu boleh letak full screen. Okay, soalan dia akan tertera di paparan sebegini. Ali is listening. So, murid akan tekan jawapan. Okay, kita tekan jawapan. Okay, A adalah music, jawapan yang betul. Okay, kita cursor untuk soalan seterusnya. Kali ini jawapan dia mask. Okey, itu saja perkongsian untuk hari ini. Semoga ia bermanfaat semasa PDPR cikgu nanti. Mungkin anak murid semua sangat berminat untuk mengikuti PDPR cikgu nanti. Okey, itu saja. Semoga ia bermanfaat. Saya berharap kalau cikgu suka ni, harap menunjukkan support anda dengan klik subscribe button. Okey, kita berjumpa lagi dengan satu lagi perkongsian baru. Bye.